Bruno. Betul. Tak sebut suara ni. Suara nak keluar. Badang. Rosaknya kau ni, nama Melayu tak tahu. Aminah tu je nama Melayu. Maimunah Rokiah. Ha. Sabaria Maimun. Yang ni orang suka. Juliet. Tahu lagu ni ada 4. Aku tahu je. Lagu ni ada 4 karakter. Hello guys, welcome back to our channel Team Rojak TV. Santai. Saya nak minta maaf lah, seorang tak post video sebab Kau sedap busy dengan bulan puasa. Maklum lah kan, bini saya nak melepaskan anak dia. Bukan kau. Bukan aku. Aku tak ada bini. Suami dia, bini dia bulan depan dah nak meletup lah. Lepas tu kita orang pun bulan puasa kan, so kita orang santai ya. Kita orang baru free untuk shoot balik. Okay, so hari ni kita punya challenge. Jadi lah, kita re-import player seorang. Nama dia Aidil lah. Korang dah kenal kan? Korang pernah tengok. Model plastik hitam Roger. So challenge kita untuk hari ni adalah teka bunyi karakter ML. Tunggu apa lagi? Mari kita. So game dia macam mana? Game dia adalah akan tekan mana-mana karakter and then dia akan dikeluar suara. Diorang semua kena teka berdasarkan suara tu karakter apakah namanya. Kalau siapa cepat dia akan dapat point. Siapa point yang paling sikit ada punishment. Yeah. Ha? So Yang blok aku. suara yang pertama Bruno. betul. Tak sebut suara ni. Suara nak keluar lagi. Suara nak keluar lagi. Dia dengar apa juga. Satu point untuk Aidil. So next. Alpha. Ranger. Saber. Ranger lah. Big Ben. Chit-chat. No time to chit-chat. Aku tak pernah dengar tu. Johnson. Bukan. Bazia. Clean. Bukan suara clean. Bukan Kufra. Apa cakap ni? It's time to chit chat. There's no time to chit chat. Dah Dah. dapat? Dah. Apa? Gord. G-O-R-D. Apa hero sendiri dah tahu hero? Weh, masa aku Jepun. Oh, keluar. Kau ni Aku Ika-Ika. They call me a hero because I saved my nation from Badang. falling apart. Saber. Alpha. Bukan Alpha, tu bukan Alpha. Lapu-lapu. Ranger. Susah kan? Kenapa kau main macam ni? Budak glory pun tak dapat jawab. Because I save my... Bodoh lah sama ni. Alucard. Misita. Tadi macam dah ada jawapan. Cuba tengok. Badang. Bukan. Misita. Bukan. Lapu-lapu. Tigril. Bukan. Bin. Tak aku bunyi. Macam-macam. Bin. Dia panjang. Nama dia panjang. Bagi huruf pertama. Y. Yuzong. Oh, Yin Sushi. Yin Sushi. I am the power of light incarnate. Ranger. Bukan. Ya. Aku ingat ni. Sikit nanti dia nampak. Alpha. Bukan. Roger. Bukan. Aku tahulah karakter ni. Tigril. Bukan. Gatot. Bukan. Bukan je. Yang ni aku nak tahu jawapan. Kacau. Oh, Ya. Memang tak tahu. Kajah. Ajar. Kajah tu. Nana. Megumi. Penny. Granger. Badang. Bodoh lah. Oh. Bodoh lah sikit lagi. Tak skin. So 2 point Saya 2 point Adi 1 point. Masuk Azim. Apa budak glory 700 lebih 0 point. Kita budak budak. Dapat tu. Pada oi. Okay. Bukan Johnson. Ranger. Nana. Melissa. Oh, Melissa.
point eh. Yang ni warna suka. Julian. Julian. Tahu lagu ni ada 4. Aku tak tahu je. Lagu ni ada 4 karakter. Dia suka Aisan. So Syami 1 point, 2 point, 2 point. Okay. Supra. Kadita. Tamu. Rises when I give the word. Bil. Tiger. Bukan. Sunrises man. Nathan. Baik. Aku tahu dah Nathan ni. ni. Sunrises. Clean bukan clean? Sun. Clean. Bukan. Sun. Mesita. Bukan. Cik, aku rasa aku tahu. Aku pernah dengar. Khalid. Aduh, banyak tu pakcik Arab tu. Oi, sumpah tak ingat lu pakcik Arab tu. Aduh, Syami dua. Tak, aku rasa dia bagi jawapan. Aduh, apa ni jawapan? Main tipu, Syami main tipu Budak Glory main tipu Muka dia merah baik. Mak kau kosong. Diamond. Hayabusa. Alice. Selina. Aku dah dengar ini. Tak apa, kita 3-2-2 saya suka. Ranger. Lapu-lapu. Betul. Dapat lebih 1 point. Oh, dah masuk 2. Dah masuk 2. Alpha. Ranger. Sabar Sultan. Saber. Blade strikes like a splitting wind. Amon. Betul lah. Hellcat. Amon, bukan Amon Gushen. Veil. Strikes. Valet. Veil. Ni bukan Brody. Aku dah cakap Veil dah tadi. Clean, bukan? Bukan clean, bukan Brody. Nathan. Tak, hint dia macam Cina-Cina sikit dia punya nama. Hah? 4 je huruf dia. Hah? YVE. Aku tahu ini mata tu. Bukan Cyclops. Glue. Cyclops. Okay, dah habis. Bagi tahu jawapan. Link, L-I-N-G. Cina. Ong kau. Ong Ling. Lincau dia lah. Apa susah sangat? Idora. Kadita. Kadita. Oh, Karita. 3 man. 3. Tahu sama. Kita sama. 2, 1 Johnson. Ranger. Alpha. Johid. Roger. Sabar. Ni Bumblebee. Xbox. Johnson. Kimi. Weh, Jepun. Hero kamu aku yang dapat jawab. Tak, kalau tukar Jepun, Kayu aku confirm dapat jawabnya. Suara Kimi kot. Ranger. Moskov. Xbox. Johnson. Ini Roger. skin ke apa? Oh, Roger. Tiga. Aku nak jawab. Kak Iman bagi dia menang bagi gambar. Dah lah, tak nak dengar. Idora. Sabarlah bagi dia keluar suara. Nana. Saber. Leslie. Where's my target? Bukan Leslie. Nama Batrik. Bukan, nama dia nama Melayu. Mia. Nama Melayu. Ada nama Cina ni, nama Melayu. Apa benda bodoh bahasa Inggeris? Edith. Bukan. Ish. Aku apa pun. Tak ada budak Glory. Dah dapat. Okey dah. Suka. Natalia. Nama Melayu Nama Melayu kan Natalia? Aduh. Rosaknya kau ni, nama Melayu tak tahu. Aminah tu je nama Melayu. Maimunah Rokia. Sabaria Maimun. Cyclops. Didi. Chang'e. Sama. Nana. Johid. Akai. Bunyi katak. Baik kamu. 4-4-2-5.
Okay. 4, 3, 2, 1. 4, oh 3, 3, Kalau 4, 4, 2, 5 4. aku dah kena punishment. Betul. Bagi dia. Susah. Mana dia nak tahu? Sai. Sebab tu skin club. Dah 5 kan? Dah 5 lah. 4 4, 5 lah. 5, 4, 3. 5 kan? Dah 5 lah. Tadi ada 5, 4, 5. 4, 3, 2. So, Yes, come on. Yes, come on. Glory comeback. okay tu Glory Betul comeback Betul, lah. epic comeback. Hujung season. Hujung season dia comeback. Okay. So, nampak je guys. Disebabkan Kama dia legend, dia paling noob. Kat, kau duduk je Kat. Mari kita ke punishment untuk Kama. Riz. Sorry ke Riz. Jom. So punishment untuk Riz ni Oreo. Lepas tu kita ada 5 pilihan First kita ada serbuk kunyit. Lepas tu yang ni sedap lah. Yang ni Hershey, coklat Hershey. Lepas tu kita ada garam bukit. Kita ada kicap jalin manis. Okay. Masin. Lepas tu dengan kita ada cili. So Riz dia akan pilih nombor 1 sampai ke 5. Dan tengoklah dia akan dapat apa. Sama ada kunyit ke, Hershey ke, garam ke. Kau dah pilih nombor berapa? Ya Allah ya Tuhanku, ada 1 sampai 5, aku nak 4. Jom. 2. Alat kunci. Ting! Dah tu. Okey, nombor 2 apa? Cili. So Riz dia pilih nombor 2 iaitu cili. So mari kita tengok Riz makan Oreo dengan cili. Nombor 4 tadi apa? Let's go. Kunyit. Oh, baik. Lagi jahanam. Mari kita tinggalkan dia melampiaskan dia punya punishment. So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. Dah record Dah. Okay, video kali ni sponsor oleh Anda dah sedia? Dah bersedia? Ngucap dulu. Yang sedih-sedih je Riz ni. Sedih-sedih muka dia ni. Memang lah. Dua-dua. Wah kau. Dua-dua lah. Dua letak dalam tu punya. Tunjuk sikit. Memang honyaknya. Oh. Kau tahan pedas kan? Ui, tak. Suka sekali. Kejadian yang kita bakal saksikan adalah kejadian alam baka. Tahan pedas kan? Riz tahan pedas. Tak boleh minum air tau. Kau nak bunuh member. Yang apa tu Dah. berasap. Kena buka mulut tau, tunjuk kalau dah habis. Wasik member esok ni. Pedas ke? Kau bagi cili merah memang pedas lah. Merah dengan hijau. Pakej 3 hari 2 malam. Tanda rumah iman. Tanda duduk. Sangkung lah. Selesaikan. Nak hilangkan rasa pedas. Spek krim. Bodoh. Pedas ke? Terus selesa. Sumpah selesa. Sumpah selesa. Okey tak okey? Dah. Sebab aku tak makan cili macam tu tu. Hai, so kita dah habis challenge kali ni. So Riz pun dah menangis lah tadi. Tak habis-habis pergi makan tau. Dia termenung mengenang nasi. Macam gitu. Thank you untuk tengok. Thank you untuk tengok pula dah. Gimana nak buat? Domain je. Dah lama tak ada dalam video, teruk gila. Saya intern. Minta maaf. Okay, siapa yang nak next challenge, korang boleh komen dekat bawah. Untuk challenge seterusnya. Kena angkat je. So untuk next challenge, korang boleh komen kat bawah kalau korang ada idea apa-apa untuk kita orang buat dan Tak kita payah akan bagi idea. buat. Okay. And then jangan lupa subscribe, like and share video ni. Kita jumpa kat video yang lagi satu. Bye!